Assalamualaikum semua, apa khabar? Jumpa lagi, jom belajar mengeja. Apa perkataan kita nak eja hari ini? Hari ini kita nak mengeja 4 lagi perkataan VKVK bagi huruf vokal O. Jom. Ini gambar apa ya, murid-murid? Ini gambar oren. Mari kita eja oren. O-O-R-E-N. Ren. O-ren. Oren. Seterusnya, gambar O. Obor, ada api di atasnya. Mari kita eja obor. O-O-B-O-R. Bor. O-bor. Obor. Seterusnya gambar otak. Otak. O-O-T-E. K tak, O tak, O tak. Ini gambar apa ya, murid-murid? Gagahnya orang ini. Ini gambar otot. O O T O T tot. O tot, otot. Baik, sekarang kita baca. Oren. O bor, obor. O tak, otak. O tut, otot. Mudahkan murid-murid? Tanya semua. Teruskan belajar di rumah bersama keluarga. Jumpa lagi.